Jenglot ialah makhluk kecil berbentuk manusia yang sering dikaitkan dengan ilmu hitam dan mistik di Malaysia dan Indonesia. Ia mempunyai rupa seperti mumia dengan kulit kecut, rambut panjang, dan kuku tajam. Dikatakan bahwa jenglot perlu diberi makan darah untuk terus hidup, dan ia sering digunakan dalam ritual gaib oleh dukun atau bomoh. Ada yang percaya jenglot adalah makhluk mistik yang memiliki kuasa tertentu, manakala yang lain menganggapnya sebagai objek buatan manusia untuk tujuan pemujaan. Nyata atau tidak, mari kita dengar cerita berikut. Penjaga perkuburan. Bermula sebagai satu cabaran, Azman, Faisal, dan Rafiq sering mendengar kisah-kisah seram tentang tanah perkuburan lama di pinggir kampung mereka di Selangor. Orang-orang tua selalu memberi amaran supaya tidak mendekati kawasan itu. Kononnya ia dihuni oleh sesuatu yang tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Mereka bercerita tentang bisikan halus di tengah malam, bayang-bayang yang bergerak sendiri di celah-celah nisan, dan sesajen yang selalu hilang tanpa jejak. Bagi mereka bertiga, semua itu sekadar cerita dongeng, cerita lama yang dicipta untuk menakut-nakutkan budak kecil. Suatu petang sebelum waktu maghrib, Faisal mencabar mereka untuk menjelajah kubur itu. Kalau betul ada hantu, kita lari. Kalau tak, kita buktikan semua orang salah, katanya sambil tersengih. Rafiq agak ragu-ragu, tetapi Azman yang gemar mencoba perkara berbahaya segera bersetuju. Mereka berjalan melalui laluan sempit yang dipenuhi semak samun, menuju ke kawasan perkuburan. Angin petang bertiup perlahan, namun udara terasa semakin sejuk. Sebaik sahaja mereka melangkah masuk ke dalam kawasan perkuburan yang dipenuhi nisan lama dan pokok-pokok tinggi yang menjulang ke langit, menghalang sisa-sisa cahaya matahari daripada menembusi tempat itu. Ketika mereka melangkah lebih jauh, sesuatu menarik perhatian Azman. Di hadapan salah satu batu nisan yang sudah usang, terdapat satu objek kecil yang dibalut dengan kain hitam. Ia menghampirinya dengan hati-hati. Ia adalah seekor jenglot, makhluk kecil berbentuk manusia dengan rambut panjang berselirat, kulit hitam yang kecut seperti mumia, dan kuku panjang melengkung seperti cakar. Di sekelilingnya terdapat bunga kering, lilin merah yang sudah cair separuh, dan semangkuk cairan pekat yang berbau anyir seperti darah kering. Seseorang guna ini untuk ilmu hitam, Faisal berbisik perlahan. Rafiq berundur selangkah, rasa seram mula menyelubunginya. Jangan usik, aku tak suka benda ni. Azman yang terkenal dengan sifat ingin tahunya tidak mendengar amaran itu. Dengan tangan yang sedikit bergetar, dia menyentuh jenglot tersebut. Namun sebaik sahaja jarinya menyentuh kulit makhluk kecil itu, angin tiba-tiba bertiup kencang, merempuh dedaunan di sekeliling mereka. Angin itu berputar-putar, membawa bisikan-bisikan halus yang berbunyi seperti suara orang bercakap, tetapi dalam bahasa yang tidak mereka fahami. Bisikan itu semakin kuat, bertindih antara satu sama lain, sehingga menjadi satu ketawa yang mengerikan. Ketawa yang kering, nyaring, dan penuh dengan kegilaan. Sesuatu sedang memerhati mereka. Tinggalkan tempat ini. Faisal menjerit panik. Mereka bertiga berpaling dan berlari sekuat tenaga ke arah pintu masuk perkuburan. Nafas mereka kian tersekat-sekat. Kaki terasa berat seolah-olah ada sesuatu yang coba menahan mereka dari belakang. Azman memberanikan diri menoleh ke belakang dan nyaris terjatuh kerana terkejut. Di sebelah batu nisan tempat jenglot itu berada, berdiri satu lembaga hitam yang tinggi. Matanya merah menyala dalam gelap. Tetapi yang paling menyeramkan, ia tidak mempunyai wajah, tiada hidung, tiada mulut, hanya hitam pekat yang kosong. Di tangannya, ia memegang jenglot itu erat-erat. Dan ketika Azman melihatnya, makhluk itu mengeluarkan suara nyaring yang menusuk telinga. Azman menjerit ketakutan, memecut laju ke hadapan. Larian mereka hanya terhenti apabila mereka berjaya melangkah keluar dari pagar kubur. Angin berhenti serta-merta. Suasana menjadi sunyi, terlalu sunyi, seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku. Namun, jantung mereka masih berdegup kencang dan tubuh mereka menggigil ketakutan. Malam itu, mereka bertiga tidak dapat tidur. Setiap seorang daripada mereka mengalami mimpi yang sama. Mereka melihat makhluk kecil itu merangkak ke arah mereka. Matanya membesar dan bersinar dalam gelap. Bisikan halus berdesir di telinga mereka seperti angin jahat.
Faisal terbangun dengan calar panjang di belakang tubuhnya, walaupun pintu biliknya berkunci dari dalam. Rafiq pula jatuh sakit dengan demam panas yang dokter sendiri tidak dapat menjelaskan puncanya. Dan Azman masih mendengar ketawa itu, walaupun dia menutup telinga, walaupun dia berada di tempat yang terang. Malam berikutnya, sebelum dia tertidur, dia melihat sehelai rambut panjang hitam di atas bantalnya. Keesokan harinya, tanpa sepatah kata, Azman meninggalkan kampung itu. Dia tidak pernah kembali lagi.